Selamat datang ke sesi penerokaan kita. Kali ini, kita nak cuba faham satu isu yang um, agak penting dekat Pahang, masalah bekalan air bersih. Betul tu. Kita ada rujuk beberapa sumber ni, laporan rasmi, data statistik macam dari DUSM, SPAN dan juga analisis pasal cabanan dia. Hmm. Matlamat kita nak tahulah kenapa tahun 2023 ada lebih 5000 rumah dekat Pahang dilaporkan masih tak dapat akses air terawat. Walaupun macam-macam usaha dah dibuat kan, dan apa jalan keluar dia? Ya, yeah, angka 5000 tu mm memang besar. Ia bukan nombor je tau. Ini pasal kehidupan harian, kesihatan, kesejahteraan penduduk. Memang. Air ni kan keperluan asas. Jadi bila ada gangguan atau tak ada langsung Efek dia memang sangat besar. Okey, jadi jom kita tengok apa sebenarnya punca utama masalah air kat pahang ni kalau ikut bahan-bahan yang kita ada. Yang menariknya, sumber kita tunjuk ia bukan satu sebab tunggal. Dia macam um, gabungan beberapa faktor serentak. Okey, macam mana tu? Pertama, isu infrastruktur fizikal. Pipe-pipe lama, dah uzur sangat, kerap bocor. Tekanan air pun jadi rendah lagi-lagilah kat kawasan luar bandar. Ah, paip lama ni, selalu dengar kan? Ini punca utama gangguan bekalan yang kerap tu ya, terutama luar bandar? Tepat sekali. Itu satu. Lepas tu, yang kedua, ada isu kelambatan siapkan projek penting. Contohnya macam loji rawatan air LRA baru tu. Sepatutnya boleh bantu, tapi lambat pula. Projek lambat siap. Hmm. Haah. -ha. Dan ketiga, ada kaitan dengan pengurusan. Ada laporan sebut pasal um, kelemahan pengurusan syarikat konsesi air itu sendiri. Pengurusan syarikat konsesi ya? Ya. Dan ada juga disebut pasal isu dana pembangunan dari PAAB, pengurusan aset air berhad yang lambat sampai atau lambat disalurkan. Okey. Jadi infra uzo, projek LRA lambat dan isu pengurusan dana. Kombinasi ini semualah ya? Betul. Gabungan semua ini yang buat keadaan jadi susah sikit. Bila kita tengok masalah kat Pahang ni kan hmm. mesti kita terfikir macam mana pula kalau banding dengan negeri jiran. Sumber kita ada sebut pasal Kelantan dan Terengganu. Apa cerita dia? Ah, ha, yang ni memang nampak beza dia. Kalau ikut data yang ada, Pahang tadi kita sebut masih ada 5193 rumah tanpa air terawat. Ya, 5000 lebih. Tapi kat Kelantan dilaporkan diorang dah terima peruntukan PAAB dan tengah bina LRA baru. Projek tu nilai dia RM69 juta, ringgit, lulus tahun 2021 lagi. Okey, jadi Kelantan ada nampak pergerakan lah ya dengan LRA baru. Terengganu pula macam mana? Ha, Terengganu ni lagi menarik. Diorang dah capai liputan air terawat tau tak sampai 98%. Wow, 98% tinggi tu. Hmm. Macam mana diorang buat? Hasil daripada pelaksanaan sistem bekalan air bersepadu, nampaknya sangat sistematiklah cara diorang buat. Ini tunjuk yang model efektif tu memang boleh dibuat sebenarnya. Fuh, 98% kat Terengganu berbanding lebih 5000 rumah tanpa air terawat kat Pahang. Itu memang tunjuk ada cara yang berkesan kan? Cuma mungkin belum dilaksanakan kat Pahang. Betul tu. Dan bila kita sentuh pasal analisis pula kan. Ada disebut dalam sumber kita pasal pandangan dari pihak PAS. Pendekatan diorang ni nampaknya um, sangat berasaskan data. Macam mana tu maksudnya berasaskan data? Diorang guna laporan rasmi. Macam dari SPN, DOSEM, PAAB itulah. Itu jadi asas analisis diorang. Okey. Jadi fokus dia bukan nak beri torik semata-mata. Tapi lebih kepada nak kenal pasti akar masalah tu kat mana. Lepas tu cadangkan penyelesaian. Ada jangka pendek, ada jangka panjang. Hmm. Malah diorang rujuk contoh amalan terbaik dari negeri lain macam Terengganu tadi. Jadi, satu benda menarik kat sini ialah macam mana data rasmi ni boleh diguna untuk bina hujah, untuk cadangkan dasar, tak kira siapa yang keluarkan data tu. Menarik tu. Jadi, bila kita dah kumpul semua ni punca masalah, perbandingan negeri, analisis yang ada, apa agaknya cadangan penyelesaian utama yang dikemukakan? Apa implikasinya untuk masa depan air kat Pahang? Cadangan utama yang macam timbul dari sumber-sumber ini, dia fokus pada beberapa langkah strategik lah. Yang pertama, pasal pengurusan syarikat konsesi air itu. Okey, apa pasal pengurusan tu? Perlu ada perstrukturan semula. Kena pastikan dia lebih telus, lebih cekap, prestasi kena bagus dan paling penting, kena utamakan rakyat. Ini ada kaitan dengan isu kelemahan pengurusan yang kita sebut awal tadi. Masuk akal. Kena baiki dari dalam dululah. Ya? Apa lagi? Kedua, kena percepatkan pelaksanaan projek LRA yang mungkin dah tertangguh tu. Kena pastikan siap ikut jadual. Ya, projek LRA tu penting. Dan pasal dana PRAB tu pula, kena pastikan ia sampai cepat, disalurkan dengan betul dan penggunaan dia tu dipantau rapi. Kena ada accountability lah. Betul, pemantauan tu penting. Ketiga, mungkin boleh adaptasi teknologi baru atau pendekatan kejuruteraan bersepadu. Macam belajar dari kejayaan Terengganu dengan sistem bersepadu diorang tu. Hmm, ambil contoh yang dah berjaya lah kan? Lebih kurang macam tu lah. Jadi, memang jelas lah isu air kat Pahang ni rumit. Bukan setakat paip bocor atau loji lambat siap je. Dia libatkan teknikal, pengurusan, kewangan dan paling asas ini isu hak asasi manusia kan nak dapat air bersih? Tepat sekali dan penyelesaian dia memang perlukan kerjasama semua pihak kerajaan negeri, persekutuan, syarikat konsesi itu sendiri, mungkin juga input dari pihak-pihak lain yang ada kepentingan. Betul. Matlamat dia satu je, nak pastikan rakyat kita tak lagi terbeban sebab uh, kelemahan pentadbiran ke, birokrasi ke dalam nak dapat benda paling asas macam air bersih ni. Jadi, sebagai penutup, satu soalan untuk anda semua fikirkan. Kalau model macam sistem bekalan air bersepadu Terengganu tu dah terbukti boleh capai liputan yang begitu meluas, hampir 100% kan? Yes, 98%. Apa agaknya halangan sebenar dekat Pahang? Adakah ia masalah teknikal semata-mata, kewangan, atau mungkin um isu kemahuan politik? Apa yang menghalang Pahang adaptasi pendekatan serupa untuk jamin hak air bersih bagi setiap penduduk dia? Sesuatu untuk kita renungkan bersama.